Bekas Perdana Menteri, Datuk Seri Najib Tun Razak gagal dalam rayuannya untuk mengenepikan sabitan dan hukuman kes penyelewengan dana syarikat SRC International Sendirian Berhad. Ia selepas panel tiga hakim diketuai Datuk Abdul Karim Abdul Rahman bersama Datuk Hezana Mehat dan Datuk Bazir Alam Maidin Mera sebulat suara mengekalkan keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 28 Julai 2020 lalu. Ini menjadikan hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta ringgit atas 3 pertuduhan pecah amanah, 3 pengubahan wang haram dan 1 penyalahgunaan kedudukan terhadap bekas Presiden UMNO itu dikekalkan.